Okey, terima kasih. Jadi kita sekarang ni kita akan membuka lebih banyak sektor, iaitu bukan hanya sektor ekonomi tetapi sektor sosial, sektor sukan dan juga sektor pendidikan. Dan apabila kita lihat, kita perlu melihat pada unjuran model di Kementerian Kesihatan, di mana kita jangkakan sekarang ni dengan tindakan kita ataupun kaedah yang kita guna pakai sekarang ni ialah kaedah PKPB. Dan PKPB berkesan, berarti kita lihat dapat kita mengawal penularan penyakit COVID-19 hingga 2 angka. Dan kalau kita lihat di rakyat Malaysia, lebih kurang 1 angka, kita dah capai juga 1 angka. Mungkin dalam tempoh seminggu lagi dalam unjuran kita, kita akan kekal dengan 1 angka. Tetapi kita juga kena pasti, iaitu kita kena pertingkatkan lagi kepatuhan ya, kalangan bukan warga negara. Dan juga tindakan telah diambil, kita ada satu jawatan kuasa yang sedia ada melihat kepada bagaimana kita boleh meningkatkan penglibatan ataupun kepatuhan bukan warga negara asing, iaitu kalau boleh mereka juga perlu mematuhi SOP-SOP yang telah kita guna pakai. Dan kalau kita jangkakan sekarang ni, sepatutnya kita lepas raya ni kita ada kes mendadak, kita jangkakan ada kes meningkat secara mendadak, tetapi kita tak lihat ada pertambahan kes secara mendadak. Apa yang kita lihat ialah peningkatan di depo tahanan immigration, iaitu yang tempat yang terkawal, dan mereka yang telah positif telah pun kita asingkan seminggu, dua minggu lepas. Tetapi mereka yang negatif pada sampel yang pertama ataupun ujian yang pertama telah kita kuarantinkan, dan sekarang ini kita melaksanakan ujian saringan ataupun ujian kedua. Dan di ujian kedua kita dapati ada di kalangan mereka ada positif sebab mereka telah terdedah, dan kita juga telah asingkan dan ditempatkan di hospital sementara MAIPS. Jadi tindakan kita kat situ terkawal sebab mereka di dalam depo tahanan immigration. Tapi apa yang pasti, kita kena pertingkatkan lagi protokol ataupun kawalan penyakit berjangkit di depo tahanan immigration. Juga begitu, kita kena lihat di tempat tahanan yang lain, contoh di PDRM dan juga di penjara. Jadi inilah kawasan yang kita tumpu sebagai satu target ataupun sasaran kita untuk menjalankan surveillance kelab.